ke? Okay, so Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi awak semua. Baru bangun tidur ke tu? Ke dah tengah buat kerja? Ataupun tengah memikirkan sesuatu? Sesuatu apa tu? Okay, so kalau awak tengah buat kerja and mungkin ada berkaitan dengan tajuk yang hari ni cikgu nak cerita. So, awak fokus dengan apa yang cikgu nak cerita ni. And jangan lupa share dengan kawan-kawan. Bila awak share dengan kawan, cikgu rasa macam penting. Dan mungkin awak semua perlukan penjelasan yang lebih. So, cikgu pun akan ceritakan. Okay, mainly cikgu akan ceritakan tentang cikgu akan ceritakan basic. Okay, basic respiration, apa yang awak kena tahu. And then, cikgu akan cerita juga tentang struktur. Kenapa cikgu cerita tentang struktur? Sebab dalam tajuk respirasi ni penting untuk awak tahu struktur, struktur yang terlibat, organ yang terlibat. Bila kita tarik nafas tu, kat mana laluan udara tu? Itu semua dia memainkan peranan yang penting untuk kita nak faham mekanisme pernafasan manusia ni macam mana. So, without further ado, jap cikgu nak check. Okay, so without further ado, cikgu terus start ya. Okay, so basically, respirasi. Simple kita nak faham apa itu proses respirasi adalah proses pernafasan. Pernafasan siapa? Pernafasan kita. Pernafasan siapa lagi? Pernafasan organisma ataupun hidupan lain. Contoh, awak akan belajar tentang macam mana serangga dia melakukan proses respirasi. Macam mana katak dia melakukan proses respirasi. Macam mana ikan dia melakukan proses respirasi. Okey, mungkin explanation cikgu boleh buat sikit tentang kenapa kenapa nak cerita tentang katak? Kenapa nak kena cerita tentang serangga? Kenapa bagi example tentang ikan? Okey, kalau awak perasan throughout the syllabus, okay, semua jenis serangga, katak, ikan. Okey, tiga-tiga ni okey, selalunya akan digunakan untuk dijadikan sebagai contoh bila kita cerita tentang peredaran, transport kan. Kita ambil tiga contoh ni juga. And manusia. Okay, untuk respirasi ni juga. Sebab kita nak faham anatomi setiap hidupan ni. Kita nak supaya kita boleh nampak beza di macam mana. That's why dia konsisten. Dalam syllabus biology, awak akan nampak example yang itu saja supaya awak boleh bezakan. Okay, alright. So, lagi satu. Lupa nak buat disclaimer sikit. Yang ini adalah bab 7 untuk form 5 yang ambil syllabus KBSM. Okay, so basically kalau cikgu cakap revision tu, cikgu akan refer kepada syllabus KBSM untuk form 5 yang ambil SPM hari ni. Tapi jangan risau sebab yang form 4 pun akan belajar respirasi juga dalam dalam awak punya syllabus tu. Okay, sama je. Cuma chapter dia berlainan. Okay? Alright. So, cikgu terus start eh. Okay, so untuk respirasi, okay, apa yang awak kena tahu adalah, okay, respirasi ni macam cikgu cakap tadi, proses kita bernafas. Yang mana udara masuk ke dalam badan dengan dia membawa kandungan gas oksigen dan kemudiannya akan dikeluarkan kembali gas karbon dioksida yang telah diproses dalam badan. So basically manusia, okay, manusia dia perlukan gas oksigen untuk dia mendapat tenaga. Okey, so macam mana boleh dapat tenaga tu ya cikgu? Kalau cikgu boleh cerita sikit tentang dia punya persamaan. Okey, respirasi ni eh. Cikgu move ke sebelah sana lah. Okey. Okey, so basically bila kita makan, okey, bila kita makan, kita akan hasilkan mana eh? Okay, cikgu tulis kat sini. Kita akan hasilkan okay, makanan, glukosa. Okey. Glukosa ni, okay, glukosa ni okay, so karbon, hidrogen dan juga oksigen. Okay, so glukosa ni dia akan dioksidakan oleh oksigen. Okay, dengan kehadiran oksigen, okay, gas oksigen. Dengan kehadiran gas oksigen, barulah glukosa ni dapat diuraikan untuk menghasilkan
Okey. Untuk menghasilkan tenaga. Tapi selain daripada tenaga, dia juga akan hasilkan okay, gas lain, iaitu gas. Okey, clear kan? Okey, gas. Okey, gas karbon dioksida. Okey, tambah dengan air. Wap air. Okey, wap air. Tambah dengan tenaga. Okey. So, okey, so awak nampak kat sini, ini adalah O2. Persamaan dia ni nak balancekan equation dia. Okey, so basically glukosa yang kita dah makan tu, kita dah cerna, kita dapat glukosa. So glukosa ni, okey, dengan kehadiran oksigen, dia akan menghasilkan gas karbon dioksida, okey, wap air dan juga tenaga. Okey, so basically tenaga inilah yang kita perlukan untuk kita menjalankan kehidupan seharian, Okey. Alright, so nampak eh dia punya persamaan ni. Okey, glukosa tambah dengan gas oksigen akan hasilkan karbon dioksida, wap air dan juga tenaga. Okey, dekat sini cikgu dua. Dua jenis respirasi. Respirasi aerobik dengan anaerobik. Okey, so apa beza kedua ni? Okey, mungkin kalau cikgu boleh simplify dalam bentuk kita macam sekarang ni, kita dalam keadaan yang normal. Okey, kita dalam keadaan yang normal, kita tak melakukan apa-apa aktiviti yang berat. Basically, kita menjalankan proses respirasi aerobik. Yang mana, oksigen ni, okey, kita dapat supply oksigen, kita dapat oksigen supply, bekalan oksigen yang cukup. Untuk kita uraikan glukosa ni, memperoleh tenaga, kita boleh hasilkan wap air ni, lepas tu kita boleh keluarkan gas karbon dioksida. Okey, ini aerobik dalam keadaan kita normal. So kalau cikgu boleh pasti macam ni, dalam keadaan kita normal. Okey, so kita pun bernafas dengan baik, kita pun dapat melakukan kerja dengan baik dan kita bukannya dalam keadaan kepenatan. Okey, apabila kita melakukan contoh, kita melakukan aktiviti fizikal yang memenatkan, contoh kita berlari, contoh kita bersukan. Okey, cikgu ambil contoh kita bersukan lah ataupun berlari. So bila kita bersukan ataupun kita berlari, awak perasan tak bila awak tengah berlari, lari tu kan, nanti ada satu part tu, misal awak tu okey lagi, tapi sampai satu part tu awak akan rasa macam tercungap-cungap, macam tak cukup oksigen, and you tend to macam nak sedut nafas lagi banyak lagi, and kita akan bunyi macam termengah-mengah macam tu. Okay, so what happened is actually, okay, kenapa time tu, apabila kita melakukan aktiviti yang intense ataupun aktiviti fizikal yang berat, okay, kita punya kandungan oksigen, oksigen yang kita gunakan ni tak mencukupi. Okay, Ha, so apabila dia tak mencukupi, okay, kita punya tenaga yang dihasilkan ni tak sama masa kita aerobik ni. Okay, kita pun kalau macam aerobik kita rasa macam okey je kan, berasa normal, tak rasa penat. Tapi kalau anaerobik ni, okay, sebab oksigen tak cukup, untuk uraikan glukosa, yang mana daripada daripada tindak balas dua ni, kita akan hasilkan tenaga kan. Tapi sekarang ni dalam anaerobik, respirasi anaerobik ni, kita punya oksigen tak cukup. So bila tak cukup, apa yang berlaku ialah glukosa ni tak dapat nak diuraikan sepenuhnya. Bila dia tak dapat diuraikan sepenuhnya, tenaga pun yang dihasilkan pun tak banyak. Okey. Macam dia boleh jadi, respirasi anaerobik apabila oksigen dah tak ada dah. Oksigen tak dapat nak digunakan dah. Oksigen dah habis. So apa yang berlaku ialah kita masih lagi perlu lakukan proses pernafasan ataupun respirasi. So apa yang berlaku ialah glukosa ni masih lagi akan diuraikan, masih lagi akan di breakdown. Cuma dia punya persamaan bukan lagi macam ini. Kalau yang ini untuk aerobik, ok,
Okay. So bila dia dekat sini, anaerobic ni, okay, glukosa. Glukosa yang ini, okay, dia masih lagi akan diuraikan. Cuma dia hanya akan diuraikan partially, separuh je. Ha, cikgu buat tak nak warna hitam lah, tak nampak kan? Aloh. Okay, macam ni. Okay. Alright, so dia hanya akan diuraikan separuh sahaja. Okay. Yang mana, okay, apabila dia diuraikan separuh sahaja, apa yang berlaku ialah, okay, apa yang berlaku ialah dia tak hasilkan, okay, dia tak hasilkan sekejap, okay, tercabut pula pin cikgu ni. Bagi cikgu moment sekejap. Sekejap eh. Okay. Sorry. Okay. So, sorry tadi pincik tu cabut. Okay, so apa yang berlaku ialah glukosa ni masih lagi akan diuraikan. Cuma dia akan diuraikan separuh sahaja. So, apa yang berlaku ialah dekat sini kan dia separuh kan? Bila dia separuh, dia still akan hasilkan tenaga. Dia still akan hasilkan tenaga. Cuma tak banyak. Kalau contoh tenaga kat sini, 2898. Okay, semasa anaerobik ni, tenaga yang dihasilkan, okay, ni kilojoule. Okay. So, dekat sini tenaga yang dihasilkan adalah, sebanyak, okay, 150. Okay. So tak banyak pun, tapi cukuplah untuk menampung, nak menampung kita punya aktiviti tu. Tapi walaupun dia berjaya menampung, cuma kita akan berada dalam keadaan yang penat lah. Okay, tapi bukan ini sahaja yang dia akan hasilkan. Yes, memang tenaga dia hasilkan. Disebabkan dia ni separuh je kan? Separuh je. Okay, ada lagi satu substance ataupun lagi satu produk yang dia hasilkan, iaitu lactic acid. Lactic acid. Okay? Nampak eh? Eh, tak nampak. Okay, dia akan hasilkan tenaga dan juga lactic acid. Okay. So, yang ini dia akan hasilkan tenaga dan juga lactic acid. So, lactic acid ni, okay, lactic acid ni, bila kita melakukan respirasi anaerobik, lactic acid ni lah yang menyebabkan kita akan rasa penat. Kita akan rasa penat. Dan okey, kita akan rasa penat dan juga kita akan rasa muscle tense. Cramp dekat otot tu kan. Biasa tak kalau awak buat macam exercise, okay, awak akan rasa penat lepas tu macam tu. Sebab apa? Sebab yang ini ada lactic acid. Okay. So, tak nampak kan? Okay. Okay, tak apa. Okay, so, cikgu tak nampak hidung ni sebab hidung ni nanti take time sikit nak lukis. Okay, mungkin cikgu boleh padam yang atas ni kan? Okay, so cikgu ulang balik eh. Untuk aerobik respiration ataupun respirasi aerobik ni, apa yang berlaku ialah, okay, kita punya glukosa tu, okay, ni glukosa ni tak kuat. Okay, kat sini lah. Okay, glukosa dia bertindak balas dengan oksigen. Okay, yang mana adanya kehadiran oksigen ni, dia akan menguraikan glukosa ni. Dia akan menguraikan glukosa, menghasilkan tiga benda, iaitu gas karbon dioksida. Okay. Lepas tu dia akan hasilkan wap air.
Okay, H2O, buat air dan juga dia akan hasilkan tenaga. Okay, so basically tenaga ni lah yang kita perlukan. And respirasi aerobik berlaku dalam keadaan kita macam biasa. Kita tak lakukan apa-apa pekerjaan yang fizikal. Physical activity, aktiviti fizikal. Okay, so kita tak pergi mencangkul, kita tak pergi berlari, kita tak bersukan. Okay, so kita akan hasilkan ini. Kita akan hasilkan carbon dioxide, gas carbon dioksida, air dan uap air dan juga tenaga. Tenaga ni kalau cikgu boleh specify sikit, jumlah dia around 2898, tak silap cikgu, kilojoule. Tapi 2000 lebih lah. So basically tenaga yang dihasilkan tu banyak untuk aerobic respiration. Tapi untuk anaerobic, apa yang berlaku ialah, okay, semasa anaerobic respiration berlaku, okay, macam mana respirasi anaerobik berlaku apabila kita punya, okay, kita punya oksigen supply ataupun kita punya sumber oksigen tu tak cukup. Okay, kita akan melakukan respirasi anaerobik. Kenapa? Sebab kita still perlukan tenaga. Contoh, kalau awak berlari, okay, bila awak berlari, lari, akan ada sampai satu tahap yang mana awak akan tercungap-cungap, awak akan termengah-mengah. Kenapa? Sebab awak tak cukup oksigen. Bila awak tak cukup oksigen, tenaga awak pun berkurangan. Macam mana? Macam ini. Okay, so cikgu tunjuk persamaan ni. Glukosa tu makanan. So kan tadi cikgu cakap, glukosa ni, kalau kita nak uraikan dia, kita kena ada kehadiran oksigen, gas oksigen. Okay, sekarang ni tak cukup. Gas oksigen tak cukup ataupun tak ada. Tapi kita still perlukan tenaga. So glukosa ni masih lagi akan diuraikan. Dia masih akan diuraikan tapi partially, separuh je. Okay, sebab tu cikgu lukis yang ni. So bila dia diuraikan hanya separuh sahaja, dia masih lagi akan hasilkan tenaga. Okay, dia masih lagi akan hasilkan tenaga. Okay, tapi tenaga tu tak banyak. Kalau yang atas tadi beribu-ribu kan? Okay, yang anaerobic ni probably around 150 kilojoule tenaga sahaja. Okay, alright. So, selain daripada tenaga, dia juga akan hasilkan sesuatu yang dinamakan sebagai lactic acid. Ni lah yang cikgu cakap tadi, lactic acid. Okay, so lactic acid ni, bila terhasilnya lactic acid, okay, bila terhasilnya lactic acid, bermaksud, ini adalah momen di mana awak akan start rasa penat, awak akan start rasa muscle cramp. Otot tu rasa tegang, macam tu. Okay, alright. Cikgu nanti save live ni masuk lambat tadi. Cikgu tak nampak video ni. Okay. Alright, cikgu akan save video ni. Jangan risau, macam biasalah kan. Okay, so lactic acid. So lactic acid ni akan bagi kesan tadi cikgu cakap. Dia penat dan juga, kan dia penat, kita penat. Kita penat dan juga akan berlakunya muscle cramp. Okay, so lactic acid ni, okay, sekarang cikgu nak cerita anaerobic tau. Awak akan jumpa term, okay, dalam anaerobic ni awak akan jumpa term yang dinamakan sebagai oxygen debt. Okay, oxygen debt, iaitu kita kita perlu langsaikan hutang kita. Apa maksud cikgu tu? Okay, next sini cikgu explain tentang graf. Okay, awak mesti belajar tentang graf, graf respirasi untuk anaerobic kan? Okay, cikgu lukis kan? Cikgu lukis kat sini. Okay, cepat dalam sekali. Dia besar sikit ruang ni kan? Okay, so basically graf tu awak akan jumpa macam ni. Okay, macam ini. So dia macam ni. Okay, so ini adalah ini adalah pengambilan oksigen ataupun oksigen uptake. Nampak kan? Okay, cikgu, respirasi anaerobik ni glukosa
tengah oksigen juga ke? Okay, so okay, respirasi anaerobik ni dia tak bertindak balas dengan oksigen sebab sekarang ni oksigen kita dah tak ada. Instead dia akan dipecahkan, dia akan diuraikan juga. Sebab kita ada catalyst, okay? Pemangkin. Okay, so sekarang ni bila anaerobik kita kekurangan oksigen. Kita kekurangan oksigen. Kita tak ada oksigen. Okay, tengok graf ni cikgu. Okay, so basically, ini adalah ini adalah point di mana awak mula contoh exercise. Okay, awak mula bersukan. Okay. Bila awak mula bersukan, apa yang berlaku ialah, graf tu akan jadi macam ni tau. Ni mula bersukan, yang ni bersukan. Okay, so cikgu nak cerita anaerobic respiration kat sini eh. Okay, so bila awak mula bersukan, okay, ni adalah kawasan oksigen awak diambil. Masa mula-mula awak bersukan, awak masa awal-awal, tu macam okay lagi kan? So waktu tu oksigen tu macam biasalah. Okay, masuk. Okay, bila lama kelamaan, oksigen yang kita ambil tu akan meningkat. Dia akan meningkat. Okay, dia akan meningkat. So maksudnya ini adalah kandungan oksigen yang awak gunakan. Okay, ini adalah kandungan oksigen yang awak gunakan. Oksigen yang digunakan. Okay. Okay, so ini adalah oksigen yang awak gunakan. Tapi perasan tak dekat sini? Yang kat sebelah sini ni, sepatutnya ini adalah jumlah oksigen yang sepatutnya awak gunakan untuk awak melakukan exercise. Ni kawasan exercise. So apa yang berlaku ialah awak gunakan oksigen tu, okey. Oksigen yang ada tu, okey, oksigen yang ada tu hanya cukup untuk yang ini sahaja. Yang ini tak ada. Yang ini tak ada oksigen. So maksudnya, dalam banyak ni, dalam jumlah yang ini, ini adalah kandungan oksigen yang awak gunakan, yang awak gunakan semasa exercise, Tapi ada juga sepatutnya ini adalah jumlah oksigen yang awak gunakan. Tapi apa yang berlaku ialah oksigen tu tak mencukupi. Bila tak mencukupi, akan ada kawasan yang ini. Kawasan yang ini yang dinamakan sebagai oksigen debt. Bila ada oksigen debt, bila awak ada hutang oksigen ni, bermaksud dekat sinilah yang berlakunya production of lactic acid. Okay, so ini dekat sinilah, kita nak cakap yang time ni awak akan rasa penat. Waktu tu awak akan rasa macam cramp semua. So bila awak dah habis bersukan, awak akan rasa letih. Awak akan rasa macam tercungap-cungap tu. And awak akan rasa muscle cramp. So semasa ini, tadi cikgu cakap awak akan tercungap-cungap kan? Kenapa awak tercungap-cungap? Sebab time tu adalah waktu di mana badan awak bertindak balas. Bertindak balas untuk bayar balik ni oksigen yang tak cukup ni. Okay, time ni lah dia nak bayar balik oksigen yang tak cukup ni. Okay, so ini adalah yang seterusnya. Kan cikgu cakap tadi, bila dah habis bersukan, kita rasa penat, kita rasa macam muscle cramps, and then kita akan mencungap-cungap. Okay, mencungap-cungap tu adalah proses di mana kita nak sedut balik oksigen secara banyak supaya kita boleh bayar balik hutang yang oksigen debt kat sini. Kenapa cikgu? Sebab sekarang ni kita punya anaerobic, yang ini adalah anaerobic respiration Kita punya anaerobic respiration tu dia hanya hasilkan lactic acid dan juga tenaga. Lactic acid tu perlu diuraikan. Dia tak boleh berada dekat dalam badan kita selama-lamanya. Sebab nanti, ingat tak tadi lactic acid kan dia menyebabkan keletihan dan muscle cramp? So kita perlukan oksigen
oksigen untuk uraikan balik lactic acid tu. Okay? That's why lepas awak bersukan, okay, awak akan tercungap-cungap sebab badan awak cuba nak ambil balik gas oksigen supaya dapat bayar balik oksigen debt kat sini dan uraikan lactic acid tu kepada karbon dioksida dan juga wap air. Okay? Sebab itu, awak nampak graf yang seterusnya dia akan jadi macam ni. Okay? Yang mana ini adalah kawasan, ini adalah kawasan okay, kawasan lactic acid diuraikan kembali. Kan? Okay, diuraikan yang mana oksigen kita dapat balik. Okay, oksigen kita akan dapat balik. Oksigen akan dapat balik. So, tadi ni awak cungap-cungap, so awak tarik nafas banyak-banyak. So, oksigen tu dia akan uraikan lactic acid ni. So, dia akan uraikan lactic acid. Bila dia uraikan lactic acid, okay, lama-kelamaan lactic acid ni dia akan habis. Bila lactic acid ni diuraikan sepenuhnya, maksudnya habis dah, kita dah tak ada dah lagi lebihan lactic acid. Maksudnya kita dah berjaya bayar balik hutang oksigen ni. Dan itu bermakna kita dah mencapai tahap recovery. Sebab itu kalau awak perasan bila awak habis bersukan, awak akan rasa penat, mencungap-cungap dan juga macam cramp tu kan? Okay, so waktu itu adalah di mana kita cuba untuk memulihkan kembali keadaan yang mana oksigen kita tarik banyak-banyak supaya dapat uraikan lactic acid. Okay, lama-kelamaan lactic acid kan banyak kan? So, kita akan uraikan sampai satu tahap, dia dah sampai kat tahap zero ni, kosong. Okay, dah sampai tahap zero, kosong. Okay, so bermaksud dia dah sampai tahap recovery. Okay, recovery bermaksud, okay dah tak ada dah lactic acid yang dah diuraikan. So, at this moment, kita dah tak rasa letih, kita dah kembali rasa masa cramp pun dah tak ada. Kenapa? Sebab sekarang ni lactic acid dah tak ada. Macam mana kat sini boleh ada rasa letih dan muscle cramp? Sebab adanya lactic acid. Faham? Okay, ada soalan ke? Tengok macam tak ada ni. Okay. Okay, faham eh? Okay, so inilah basically graf yang wujud untuk menerangkan tentang respirasi anaerobik. Okay, ada soalan ke? Okay, awak nak salin dulu ke macam mana? Kalau awak nak salin, cikgu bagi 1 minit untuk awak salin. Okay, sebab rasa cikgu nak padam. Cikgu nak padam and cikgu nak lukis benda lain pula. Hari ni kita banyak lukis-lukis kan? Sementara tu, cikgu nak check awak punya komen kot-kot ada soalan ke. Okay. Cikgu tak ada 2 device nak check. So, cikgu tengok. Cikgu tengok melalui laptop. Okay. Okay, asid laktik tu ada karbon dioksida ke? Okay, asid laktik tu dia adalah asid laktik. So, bila kita uraikan dia, baru dia hasilkan karbon dioksida. Okay, so kalau cikgu boleh tulis persamaan dia untuk anaerobik, basically, glukosa satu-satu ni, okay, dia akan diuraikan partially. Separuh sahaja dan dia akan hasilkan produk dia adalah tenaga. Dia akan hasilkan tenaga tambah dengan lactic.